Ai, meu Ô, já ficou no CDA. Ter o weapon. Tá bom. Vale sim. Tem dulu, vou tahan lo. Mati. Aku dah mencet ni. Oh, dua ada di sini oh. Astaga, berulah. Hai. Mati tuh aku udah dalam apa. Pen. Noob ba? Kau tingu ba? Pen lah. Aduh, noob ba dia? Pen lah. Kasihan lu. Bawa dia tangkut. Eh, angkat nombor 4 ni lah. Mati tu buat. I saw the enemy is around there. Watch out. Anjak weh, kau pulang. Nice go. Mark the location. Watch out. Watch out! Hey, get out! Ambil kau smoke. Kau ada nombor 4 ni, so nombor 4 ada wake up kau.
Ambil satu lagi. Watch out. Tak boleh. Tak boleh bang jat. Watch out. Masuk dulu korang. Mumpat cover. Masuk dulu. Ni ada depan ni. Dari jauh M24 anjing. Ada dari jauh. Ya belum. Tidak smoke. Watch out. Good job, nice one. Dari belakang. Gila. Pergi smoke. Ada. Don't have. Ada. Ni. Ni. Bocah dia paham juga. Nombor 3 pancing lah. Pancing kan. Mantap. Yang lagi nggak tangan dia. Wah. Tengok Teddy. Kau tengok di kiri, baik. Kiri terus.